Selamat sejahtera. Saya Berantan Axel Luping. Saya merupakan pelajar daripada kos 1 Diploma Teknologi Elektrik. Okey. Di sini saya mencalonkan diri sebagai ahli majlis tertinggi Kolej Vocational Sekolah Tertinggi. Okey, di sini terdapat dua manifesto yang saya akan lakukan. Yang pertama adalah saya akan bersuara dalam mengurangkan harga makanan di kantin. Dan yang kedua adalah saya akan meminta kebenaran supaya pelajar luar yang memakai kenderaan mendapat tempat parking di dalam kolej bagi tujuan keselamatan mereka. Sekian sahaja manifesto yang saya lakukan. Inilah saya, Berlantan Akhil Luping, calon daripada Ahli Majlis Tertinggi 2022 sehingga 2023. Untuk anda, saya akan lakukan. Sekian, terima kasih.